Baik, bertemu kembali dalam sesi pembelajaran biologi. Jadi untuk unit ini kita akan belajar tentang respirasi sel, yaitu fermentasi. Sebelum ini kita sudah belajar tentang respirasi sel, yaitu respirasi aerob. Baik, fermentasi adalah proses penguraian glukosa tidak lengkap dalam keadaan oksigen terhad atau tanpa oksigen. Maksudnya, proses penguraian ataupun pengoksidaan glukosa ini berlaku dengan kehadiran oksigen yang terhad ataupun tiada langsung. Jadi laluan metabolik adalah berbeza daripada respirasi aerob. Jadi selepas glikolisis, piruvat akan menjalani sama ada fermentasi alkohol atau fermentasi asid laktik. Ingat, respirasi aerob, glikolisis akan menghasilkan dua molekul piruvat dan seterusnya akan memasuki mitokondria untuk dioksidakan bagi dalam laluan-laluan metabolik yang menghasilkan lebih banyak ATP. Tetapi untuk fermentasi, piruvat akan menjalani fermentasi asid laktik dan juga fermentasi alkohol. Oke. Dalam fermentasi alkohol, penguraian glukosa adalah tidak lengkap. Jadi glukosa ini akan diuraikan kepada etanol, karbon dioksida, dan tenaga. Seperti yang kamu tahu, etanol ialah sejenis alkohol. Jadi dalam penapaian ataupun fermentasi yeast, etanol dihasilkan dalam pembuatan bir dan wine dan juga minuman keras yang lain seperti tapai dan sebagainya. Karbon dioksida yang dihasilkan dalam pembuatan roti akan menaikkan roti, ya. Jadi tumbuhan juga menjalankan proses fermentasi alkohol. Tetapi pokok padi ini dia bertoleransi tinggi terhadap kandungan alkohol dalam sel-selnya karena dia mengandungi sejenis enzim yang dinamakan enzim alkohol dehydrogenase. Dehydrogenase yang menukarkan etanol kepada karbon dioksida yang tidak toksik. Dalam fermentasi asid laktik, kita boleh belajar dua cara fermentasi asid laktik. Yang pertama ialah melalui fermentasi yang disebabkan oleh bakteria dan fermentasi dalam otot. Baik, persamaan perkataan untuk fermentasi asid laktik ialah glukosa akan dioksidakan kepada asid laktik dan tenaga. Satu aplikasi dalam fermentasi asid laktik ialah penggunaan bakteria lactobacillus dalam menjalankan fermentasi susu untuk menghasilkan dadi atau yogurt. Jadi bakteria ini akan bertindak ke atas laktosa, yaitu gula susu, yang akan dikeluarkan kepada asid laktik. Asid laktik ini akan menggumpalkan kasein menjadi dadi ataupun yogurt. Jadi kasein ini adalah sebenarnya protein dalam susu. Jadi asid laktik inilah yang menyebabkan kenapa yogurt ini berasam-asam. Baik, fermentasi asid laktik dalam sel otot manusia pula berlaku ketika melakukan aktiviti cergas. Yaitu, apabila kadar penggunaan oksigen melebihi kadar dibekalkan oleh peredaran darah ataupun pernafasan, contohnya dalam acara lari pecut 100 meter. Jadi pada masa ini, seorang itu memerlukan tenaga yang banyak, tetapi kurang massa untuk mendapatkan oksigen. Jadi akibatnya otot mengalami kekurangan oksigen ataupun hutang oksigen. Glukosa tidak dapat diuraikan sepenuhnya dan setiap molekul hanya dapat menghasilkan 150 kJ tenaga. Akibat daripada pengumpulan asid laktik akan menyebabkan kelusuan ataupun kekejangan otot. Namun setelah aktiviti berhenti, oksigen akan mengoksidakan asid laktik dalam otot kepada karbon dioksida dan air. Jadi apabila semua asid laktik telah dioksidakan, maka kita boleh katakan bahwa hutang oksigen tadi telah dibayar. Jadi graf ini menunjukkan kekurangan oksigen dan juga apabila hutang oksigen ini telah dibayar, dan aplikasi ini juga digunakan dalam kajian sains sukan. Jadi sekarang kita akan buat perbandingan respirasi aerob dengan fermentasi. Jadi ada persamaan di antara respirasi aerob dan fermentasi, yaitu proses penguraian glukosa melibatkan penukaran tenaga kepada tenaga kimia. Dan bermula dan berlaku di sitoplasma
keduanya bermula dan berlaku di sitoplasma, berlaku dalam yeast, bakteria, haiwan, dan tumbuhan. Tenaga kimia dihasilkan dalam bentuk ATP dan bermula dengan glikolisis apabila glukosa ditukar kepada piruvat. Jadi setelah piruvat, maka kedua-duanya berbeza mengikut laluannya, berbeza lah. Oke, kedua-duanya bercabang kepada respirasi aerob dengan fermentasi. Jadi ini adalah perbezaan antara respirasi aerob dengan fermentasi. Contohnya respirasi aerob, dia hanya boleh berlaku dengan kehadiran oksigen dan penguraian glukosa adalah lengkap. Manakala fermentasi berlaku dalam keadaan oksigen terhad ataupun tidak langsung, dan glukosa yang diuraikan adalah tidak lengkap. Respirasi aerob hanya berlaku di sitoplasma dan mitokondrion, manakala fermentasi hanya di sitoplasma. Respirasi aerob menghasilkan air, fermentasi tidak menghasilkan air. Respirasi aerob berlaku apabila glukosa dioksidakan secara lengkap kepada karbon dioksida dan air. Manakala fermentasi, glukosa akan dioksidakan sama ada kepada asid laktik atau kepada etanol dan karbon dioksida. Satu molekul glukosa dalam respirasi aerob akan menjana 2898 kJ tenaga, manakala dalam fermentasi satu molekul glukosa akan menjana 150 kJ tenaga dalam laluan fermentasi asid laktik dan 210 kJ tenaga dalam fermentasi alkohol. Jadi itu saja untuk topik fermentasi. Diharapkan para pelajar semua dapat memahami apa yang telah dibincangkan tadi. Jika ada soalan, boleh terus tanya dalam ruangan komen. Dan jika video ini membantu Anda, sila like, share, kongsikan kepada kawan-kawan yang belajar biologi atau sains, dan subscribe. Sekian dan terima kasih.